Alhamdulillah, settle sudah. Eh, Samad, sunat tu sakit tak? Ha? Sunat? Mana dia sakit? Ay, macam gigit nyamuk tahu tak? Mana dia sakit kau ni? Macam gigit nyamuk. Ya je kau ni. Ramai no yang menjerit tadi. Eh, takut pula aku. Ya, macam gigit nyamuk. Kau tengok aku lompat. Mana dia sakit? Ui, lain macam lompat-lompat tu. Betul tak sakit? Ya, tak sakit. Ah, pergi-pergi. Doktor dah panggil tu. Ah, okey. A few moments later. Sakit! Member tak guna! Aku tak nak kawan kau dah, Samad! Hei! Asal pula aku tak guna? Engkau dia tak tahan sakit? Salahkah aku pula? Sunat!